Okey, assalamualaikum dan selamat pagi. Sekarang ni pukul 7:47. Aku dengan awak-awak kurau-kurau. Ilham eh. Ha, tingkatan 1. Nampak muda-muda dah pergi. Boleh main laut ah. Aku dulu kata apa boleh turun laut. Orang tua aku tak bagi. Ha, sekarang ni ada kat JT. Kampung Raja Basyah Fasa 2. Kan? Tempatnya aku main cakap luar masuk dalam tu. Kampung ni lah. Ha, ni player dah. Habis lah sport. Hai, tak sport dah jendol lah. Habis dia pun buka lah. Kita ada Mat. Ada Lan. Seorang lagi. Dia pergi cari apa? Cari ni pun. Seorang lagi Caun. Cain, Caun pula. Orang tekong ni. Oh, Caun tekong. Tekong main cakap tu kan. Cain. Seorang lagi player kita. Nanti aku update lah. And first time turun dekat. Kita main kat sangat kalau korang kan? Ha. Nak kalau kurau ah. Tengah sikit. Tengah sikitlah kira belah kurau kan. Ha. First time ah turun belah ni. Tengok macam mana hari ni gasak kata gasak. Hari ni aku duduk tepi abang Ilham kita. Okey, jom. Tekong tak main lagi, dia tengah cari totong. Ha, nanti kita update lah. Tekong nama apa? Ayah nama Ayah eh? Nama apa? Ayah. Elias. Pak Suleh. Pak Suleh. Tekong ni nama Pak Suleh. Pak Su, Pak Su. Nanti aku update lah. Parah bewak jinak. Gila. Oh. Belah kau rumah. Macam zoo tu. Oh, dah tu. Laju. Boleh melayang eh.
geng ular tu. Saya cendol eh. Tengok oh belakang teko dengan Allah. Lucu. Turut biru. Teko lucu pula. Ada apa? Ada apa? Cuba lagi. Cuba lagi. Nak potong umpan tak? Oh, ho cendol tu. Angkat weh, angkat ke, angkat ke. Aku gerang ni. Hilah. Kau tak tu. Kau keleng-keleng tu. Dia nak kena anak kau tarik boleh. Oh. Merah menyala. Merah menyala. Mai tibu onci santan kerja aku. Kamera dah cendoi bro. Kasar. Mai sini yang eh ham. Tunjuk. Oh, oh tengok. Ada tengok ah baju orang gigi oh. Mai. Mai mangga mangga. Tunjuk tunjuk. Oh, tu dah. Hila terbaik ah. Oh, ini padu ni. Merah, merah. Cincin je ni. Merah menyala.
Player kita check in pulak belah. Tengok. Pecah tong ah ni dengan merah ni. Mari atuk, mari. Makin lama makin naik saya dah. Aduh, lain macam mak eh. Mak ni lain macam kali ni. Kesuk. Oh, tengok oh, merah. Gila. Pasal sekok-sekok kan. Pakai tu kai ham. Dia punya hukak lah tak lekat. Dah, aku buka lagi. Oh, ini saiz. Ini saiz. Asal lagi. Hei, dua badik lah kita. Alamak. Duh. Come on. Wow, merah menyala. Nampak oh. Huh, Lan. Tunjuk. Alhamdulillah, sabar. Ambil. Koyak tu kan mulut dah. Biar betul aku sentok tu. Koyak mulut bawah dah. Gila. Kau memang cacat. Tu dah tengok lah tu. Jalan diam tak tengok. Angkat. Ya. Cendol. Fly oh, macam cakap oh, gila. Vendor dah cakap, cakap lah. Merah dah. Oh tu, tekong oh. Ye boy. Oh, kerapu. Oh, angkat lagi bang. Angkat sikit. Oh, kerapu. Oi, ada borong ni. Oh, cendol bah. Memang nyala. Oh, 3 ekor kali. Steady, bang. Oh, dah.
Ada mak? Mama, hot lagi yo. Ada mak? Oh, dah tengok oh. Sibuk oh sampai ni. Allah. Jom. Jadi. Jadi. Oh, glamo. Nah, ni tu saya ni. Lorong ni, lorong ni. Mantul. Tengok tu. Woi, cendol eh. Lorong ni lah. Oh, yang ni, yang ni boleh tahan kot saya. Oh. Dah hilang tu. Ya. Dah hilang tu. Tak nak, tak nak. Kalau ni mak main kolam lah, sob. Doi. Oi, gerut-gerut. Gerut-gerut. Balik lagi. Wih, geru-geru nyok. Wih. Haram duri. Aduh. Aduh. Mak dah tak? Dah sikit lah. Sesirat. Sesirat eh? Belut-lut mak. Dah habis kan? Boleh makan belut ni mak? Boleh makan. Boleh makan? Boleh makan. Masa macam belut kita kak? Lebih kurang lah. Lebih betul sedap. Yo. Mak ni dia ada telan dia beli ni. Oh, jadi boring lah. Mak kata jadi boring tu. Potong tali je lah. Lagi lain hari dalam video.
Pak Su eh. Apa nanti aku tinggalkan nombor telefon dah.